What's good y'all? It's your boy The Brother Big and this is another episode of The Big Talk. Hari ini, guest kita loko-loko sikit. Nak tahu siapa? Nantikan. What's good y'all? Macam aku cakap, once again we're back at the big talk And tadi aku cakap kan, aku ada guest yang agak loko ha, So sebelah aku ni, share your love, make some noise for Falik Auri everybody Yo pun yo, ah, yo. Ah, ah. <tell> oh, salah note, ada apa-apa crack screen takde? Takde Takde lah, takde Falik, how good. about you? Good brother. Selamat air raya. Selamat Hari raya Haa, juga. Kena lah selit sama okay. raya semua yang menonton. Harap Haa. korang semua okey. Raya masih on eh sebulan Say eh. on. Yes. Haa, kalau boleh selit, selit puasa enam. Ah, kalau kalau, kalau boleh, nak dah. diet puasa 6 <laughs> <laughs> Betul lah. Eh, kita dah bantai masa raya oh, tau. bukan aim kat akulah. Tak ada aku. Aku, aku okay, okay, lah. okay. Aku okay. sedar sebab <laughs> masa puasa, aku hilang 5 kg. Sekarang okay. naik 3. Okay, tak apa. So ada 2 lagi boleh balance kan. <laughs> okay. Uh, Tadi aku dah cakap on the intro. Pemuzik Malaysia sampah. So, not to say that orang sampah is a title that we would want to discuss today right now. Ah, hmm. uh, tapi sebelum tu kenapa aku cakap loko because he is part of Alif Sata and the locals yo. Ya, ya, ya. Saya uh, saya lah orang, orangnya. Dialah orangnya yeah. yang yang <laughs> uh, Alif punya sate itu tolong bakar tak ada eh? Tak ada. Ah, ha, tak ada ingat. Uh, dapat sate lah. Dia, ha? Dapat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dapat. Of course lah uh, Alif. I mesti belanja right. bayar <laughs> member. Okey, Falik. Okey. Uh, we start with something basic lah. Okey, pemuzik uh, Malaysia sampah. Okey, you as a musician. Yes to get where you are in the locos, obviously you've had your ups and downs. Hmm. Your build up, you punya orang kata naik tangga tangga itulah sampai ke Alif kan. So, as a musician ya, eh, aku nak cakap satu lah, hmm. which will lead to a question. The speculation tentang kualiti pemuzik di Malaysia, some say, tak sampai tahap yang sepatutnya. Personal opinion, what do you say? Ali, like, what do you think about it, man? Yelah, tak sampai tahap sepen, uh, yang sepatutnya kan First thing kan, memang agak sedih lah kan Sebab pemikiran orang kita menganggap begitu okay. Dekat local talents kan Pernah sekali tu ada rasa macam kesedihan juga Macam adakah aku uh, macam tak layak ke jadi musician yeah. Ada, hmm. betul, tak tipu lah Tapi bila fikir balik, oh. yang cakap tu Siapa orangnya? Yes, exactly. Philip Carey Hot Adakah dia seorang profesor dalam uh, bidang music? Mm -hmm. Adakah dia seorang komposer terkenal yang telah mm. mengompos lagu selama 30, 40, 50 tahun? Mm. Ha jadi dari situlah kita tengok. Maksudnya yes, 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 yes. Uh, pada saya orang yang kata tak capai uh, level sepatutnya maknanya awak tu yang sebenarnya tak gali lagi betul-betul. Tak study betul-betul situasi dan the industry itu macam mana. Oh. Ha. Sebab itu pun nah. kalau nak sorry, itu pun kalau nak pergi industri. Betul? Ah ha. bedroom musician pun ada juga level dia. Yes. Tapi judging, ah ha, tapi We will get to that later. <laughs> But you sambung lagi, Aliq. Sorry, sorry excited ni. Okay. Sambung Aliq. Apa yeah. tadi dekat eh? Dah lupalah. Ah yang pasal judging Grupa tu, betul. Lah, level lah itulah. <laughs> salahkan aku. Nak komen, nak marah, komen kat bawah salahkan aku. <laughs> ha. yeah, okey. Apa tadi kui dekat Lupa. Eh? tahap tu tahap tu orang ha. yang judging awak tu mereka di mana tak nak gali semua tu. Okey dia tahap okey wah tu tu. Jadi ha. uh, pasal ya yeah, macam saya cakap tadi kan tahap uh, apa ni pengalaman yeah. and then pengetahuan dia orang dalam bidang muzik ni uh, mostly yang ialah kita zaman sekarang ni zaman social media kan. Yo yes exactly. Yang biasa yang orang kata free speech tu ber bercakap anything uh, terpulang itu pandangan peribadi kan. Tapi kadang bila kita tengok keadaan tu dia dah tak ada tapisan. Kan? Dah tak ada tapis. Jadi orang yang baru start main social media yang tak ada pengalaman dalam muzik pun boleh komen orang yang dah 30 tahun, 40 tahun dalam bidang muzik mm. kan. Jadi benda tu pada saya macam tak bestlah kan. Mm. Tak tak sepatutnya berlaku. Kita kalau nak komen, kita kalau nak nak bagi pendapat kita, kita kena make sure ilmu tu cukup, pengalaman tu ada. Kalau kita dalam industri kan uh, insyaallah kita boleh. Tapi bagi saya even orang yang dalam industri muzik pun dia takkan macam judging sangat level sebab dia tahu masa dia mula-mula start dulu pun dia pun teruk juga kan. Dia pun kena. Dia pun kena. Dia pun kita daripada bawah. Semua musician ke artis ke start daripada zero kan. Jadi kita ni macam mana, a race of uh, Between themselves lah kan ada level dia daripada zero and then cipanya eh? jadi nak ke, saya simpulkan ialah kalau kita sentuh pasal tahap se seorang musicians tu sebenarnya musicians Malaysia ni memang ramai yang dah boleh saya kata oh, yes. level ni international I totally yes. agree betul Yes I, itu memang that agreement of mine tapi nak tapi, lawan tapi let me say something the difference and yang uh, yang The issue is, our people punya appreciation music mm. tu yang masih lagi mm. belum cukup. Ah, ha. yang serendah tak tak dia belum cukup. Ah, ha. kan kita itu pun, nak bagi, level dia. Ha? itu pun ada level ada dia. Itu pun ada level dia. Itu pun belum sampai. Belum sampai. Ha. Ha. It's not us simply judging you. It's just us telling you yeah. like there's nothing wrong with doing your research and doing your study. Tak salah benda tu. Sebab tu, babe. Macam saya kan. Uh. Saya uh, ajar college tau. Okay. College yang... Dia college media. Okay. Tapi dulu dia ada macam uh, audio engineering punya uh, syllabus lah. That's nice. Saya cakap dengan dia orang, bila saya bergajar ni sebenarnya saya bukan ajar muzik. Saya ajar you guys how to appreciate music. Mm. Ah, enggak less ah, lah. Music appreciation which, which is, is it the most important. Yalah. Yeah, you tak payah nak belajar jadi musician, music uh, engineer. You kalau you faham music jazz tu macam mana, apa intipati music jazz tu, and then you boleh layan and then you appreciate, you beli album, you promote. No, okay, lah okeylah. Yes. Appreciation is most important because itulah dekat Indonesia yang tengah memang top lah. Ha. Ah. Saya di darah Indonesia. Kilakan. Ah kan. ha. jadi sebab itulah. Sebab saya dah pernah tour sampai Indonesia oh. juga oh. kan. And then saya tengok apa saya carilah apa bezanya uh, Malaysia Malaysian Indonesia. Contohnya hmm. kan hmm. The appreciation in music tu kita different. Macam dia orang dia orang accept. Dia orang pada dia music benda music ni adalah sesuatu yang seni. Kan? Sebab itu dia orang punya traditional music pun kalau kita tengok dia dah satu dunia yes. gamelan semua. Mm -hmm. dia orang appreciate, orang pandang muzik tu sebagai satu cabang seni yang ada isi dia. Ha. Hmm. Ha. Kalau nak kata isi ya, Ali. Aku teringat lah, maybe from my time growing up, looking at others and looking at myself, trying to play music dulu. Hmm. Uh, peranan mindset parents tak kira lah dulu dan sekarang hmm. yang macam nampak kerjaya muzik ni tak. Orang kata apa, memberangsangkan oh, BM aku. Ha. <laughs> like, what, what do you say about that? Yang diorang tak nampak benda tu as a long run. Okay, yang itu sebenarnya kita, apa yang saya kata adalah zaman berbeza. Hmm, betul, zaman betul, berbeza. betul. Zaman dulu bukan macam sekarang. Yes, ada YouTube. yes, YouTube, yes, yes, ada Spotify. Yeah. And then, <laughs> orang tak nampak muzik ni untuk apa. And then, boleh pergi ke mana. Yes. Zaman dulu dengan media, televisyen hitam putih, kan? Of course, saya tak nafikan sebab uh, parents zaman dulu memang menganggap muzik tu tak penting. Contohnya, okay. sebab uh, saya ada ramai kawan saya masa sekolah dia minat muzik tapi tak dapat sebab mak bapak tak bagi. Kan, mm -hmm. ha, contohnya. Tapi saya ni uh, lainnya saya pula adalah family saya daripada nenek saya, atuk saya adalah orang muzik. Wah. Ah. Ha. Dia dia orangnya adalah orang Filipino oh. yang menetap di Malaysia. Ah, ha, jadi dia orang cakap Melayu, cakap Melayu tapi nama tu nama Kristian lah kan. Kalau pernah dengar macam Soliano ke apa kan. Oh ah, Soliano ke? Ah ha, kira keturunan lah. Wow, ha, gitu. Jadi alright alright, alright, alright. All Asal right, right. right, right. oh, impress ke? Ha? Huh? Impress ke? Impress lah. Soliano punya nama kat IG macam banyak nampak je. Ah ha, jadi uh, background saya macam tu. Alright. Uh, of course saya punya background bila be music tu tak ada hal lah jadi hmm. untuk orang lain sebab orang lain anggap benda tu tak penting sebab zaman tu adalah zaman di mana uh, macam kerja-kerja office ya yeah, yeah, yeah. itulah menjamin masa Nine depan 5 punya era ah ha, menjamin masa depan itu yeah. betul itu betul betul then, Tapi wrong at that time pula music ni hanya orang nampak buat persembahan yes. itu je yes. itu je oh awak musician buat persembahan perform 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 dekat hotel sebab family saya memang perform dekat hotel. Okay. Perform tu uh, British punya diplomat oh. semua kan. Nah, jadi orang nampak punca pendapatan tu daripada situ. And then yes, uh, bila sentuh music ni adalah macam unsur-unsur kebaratan sikitlah kan sebab memang kalau kita tengok uh, pop music ke apa ke memang daripada belah barat. Jadi yes. format tu dibawa ke sini <coughs> orang kita nampak benda tu macam ala Bukan jamin masa depan lah. Ya, sebab betul. bidang hiburan lah. Perform tu orang. Oh, Apa-apa dia? Apa, apa dia? Apa di? Jadi doktor kan lebih bagus? Contoh kan. Beza dengan zaman sekarang. Kalau kita tengok. music ni. Dia bukan sekadar perform je. Uh -huh. ha. And then dah banyak. Scientist came up. Dengan. Um, beritahu kalau. music ni. Dapat activate both brains of the child. Dengan lagu. And then develop. Multitasking. Yes. Lepas tu. Yes, yes, yes salah satu punca ketenangan juga macam dengar kalau muzik yang tenang kan ha, jadi muzik ni dah jadi satu medium atau bahan yang kira penting juga sebenarnya dalam seharian kita tipu lah kalau orang kata ya eh, aku tak dengar muzik tipu tipu aku tak dengar aku tak dengar ya, tahu kan okay. lagu kapak rock kapak dia dengar at least dia dengar satu lagu kau boleh celah tu bukan muzik cakap balik kau ha, kan? ada seorang tu kan oi Aku tak dengar muzik. ni betul tau. Aku memang muzik ni uh, lalai. Tapi dia dengar lagu Nasik. Ha? Dia clarify Nasik as what well, kan? Nasik is singing. Kan? Ha? Jadi muzik bukan sekadar hiburan. Muzik sebenarnya adalah language. Dia outside of hiburan. Itu yang uh, maksud saya macam uh, awak cakap tadi kan? Yang err uh, kenapa parents zaman dulu sebab dia nampak unsur hiburan saja yes, dia tak nampak yes, unsur yes, music yes. ni dari segi education benda-benda mm, mm -hmm. lain saya pernah perform untuk orang-orang uh, special needs lah mm. kan bila saya perform lagu Twinkle twinkle dia orang tepuk tangan happy sih jadi ada itu salah reaction nah, dia nah, tu reaction, ha, reaction, reaction kita dia bagi nantik. dia kita bagi dia ketenangan ke? mungkin orang tu tengah stres ke bila kita yes. telefon, dia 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 seronok dia enjoy uh -huh. dia release jadi music is a language eh. it's not just a perform uh, apa ni it's not just entertainment dengar tu hmm. dengar tu profesor Falik dah bersuara oh <laughs> profesor alright Falik uh, bila kita cakap tadi yang pasal parents so what not, what is music to you especially hmm. personally and then coming to you cakap at this day and age hmm. masa kini parents semua open mm. music dah macam-macam platform macam, -macam, cakap macam -macam lah platform, language ke hmm. Yes. terapi ke mm. apa kan mm. public more aware of it mm. but public pun ada juga bila tengok performance especially mm. kalau performance tu ramai orang contoh kan nightclub ha ah, nightclub orang orang pandang go please dulu Oh, standard, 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 standard. Okay. Uh, okay. So bila kita <laughs> tengok uh, kalau kita pandang daripada segi kita tengok vocalist mm. je, how how important it is. Oh do you think it's important untuk public kenal musicians? Ah uh, to me benda ni sebenarnya daripada zaman dulu pun dah ada lagi dah, yes. eh, kan? Sebab kita ni apa yang ada sekarang music ni, kita sebut dia pop culture, popular culture. Pop culture ni kalau kita bring back <coughs> dekat yang mana yang start dulu? Amerika kan. Mhm. Mm start dulu. Zaman dulu kita tengok zaman perang okay. Uh -huh. And then zaman perang, bila perang-perang-perang berita kat surat khabar semua perang-perang-perang, lepas tu nak ke hiburan lah. Yes. Kan? So, pop culture start dari macam zaman Elvis ke hmm. apa. That's <laughs> where people divert and then, eh asyik berita perang ke tengok pasal Elvis. Oh, best je lagu dia nyanyi. So, dari situ dah start pop culture kan. Jadi, obviously, pop culture ni mesti seorang kan. And then, orang akan nampak singer tu macam contoh Elvis. Dia dah jadi macam, Benda tu dah dah jadi satu format. Mm -hmm. Tahu. Daripada zaman dulu. Zaman sekarang. Which is orang akan nampak. The main. Yes. The correct. main betul, singer. Betul. Ha, macam saya cakap lah. Elvis. Kalau Elvis dengan band. Orang akan dapat Elvis je. Mm -hmm. ha, and then. Yang uh, musicians tu tak apa nampak kan. Mm. Okay? Uh, pada saya. Yes. It is important. Untuk uh, understand. And then. Kenal musicians jugaklah Sebab. Uh, kita pandang dari sudut how the music tu kan uh, as a band yang create the branding tu maksudnya macam ni eh uh, singer tu dia hanya penyanyi utama saja correct ah ha, tapi dia dia yes the leader tapi yang belakang tu pun main peranan oh, juga of yang menaikkan yes. singer tu ah ha, jadi uh, ini ada satu faktor yang mana macam saya kata tadi juga appreciation music tu kalau kita faham mm. kalau kita belajar music appreciation kita akan belajar juga role setiap musician dalam mm -hmm. muzik tu. Yes. Uh, macam macam saya, contohlah eh. Orang luar akan nampak penyanyi uh, asal kan. Penyanyi, musician tu adalah uh, backup je mm. kan. Hanya backing je. Tapi kalau macam saya, saya tengok okay singer... And then saya tengok gitaris saya tengok drama, saya tengok macam mana dia orang punya connection yes macam mana dia orang together create the music okey bila penyanyi nyanyi uh, gitaris ni interact macam mana mm -hmm. ha jadi bila kita dah understand macam mana nak appreciate the music tu kita akan tengok dari sudut lain pula ha so back to apa point saya tadi sebenarnya kita ni harus tingkatkan kita punya music appreciation Oh. apresiasi. Hmm. Okey, kalau you cakap tadi kalau pub, okay, kalau public melihat benda tu. Okey, okay, yang you cakap connection like gitaris is connecting with the vocalist apa mm. semua tu kan. Kalau pada semua mata yang memang mata nak dengar muzik je tapi dia tengok vocalist je. Like like do you like do you think that at least penonton ni kena ada basic? Yes. Yes, hmm. they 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 do need uh, to know basic. Again, back to my point tadi lah. Hmm. If the penonton Uh, Diredahkan lah dengan How to appreciate music Okay Ini penting tau Sebab kita tengok And then kita tahu Okay music ni rock apa uh, Music jenis apa Rock Okay rock obviously penyanyi yes, Kan yes, yes, yes. Okay penyanyi lepas tu Apa lagi Gitar Sebab so, solo ha, Gitar solo yeah. uh, So kita tahu yang format dia Untuk mendengar music ni Untuk menghayati dan uh, Menghargai music ni Rock kena macam tu Kita kena tengok lead dia yes. Kita tengok dia punya head yeah. banging, yeah. lepas tu dia punya scream, yeah. lepas tu drama punya aktif, benda tu. Ah, ha, jadi bila orang yang dah belajar benda tu, dia dah ada basic, dia faham macam nak appreciate, senanglah. lah. Hmm. Ah, ha, jadi dia dia lagi experience dia lagi best lah. Okay, Falik tadi hmm. kau dah cakap how important it is for public to know the musicians. Yes. Uh, music appreciation. Speaking of which, public yang jadi musician hmm. ataupun baru lah kan. Okay. And di dalam dunia social media yang tengah gah sekarang ni, jadi content creator. Okay. Ajar orang, bagi tips. Tapi bear in mind, they still new. Famous. Still new. Famous. Lepas dia famous. Follower, subscriber bersepah. Sepah. Orang terima apa dia kata. Okay. And then kalau jadi isu, argue. Wo, kau kena ikut cakap mamak ni, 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 ni. Okay. As to compare to you, which I know you pun buat content. Okay. Follower tak tinggi. Saat tak betul. tu okay. Orang nak dengar kau punya Let's say Advice or tips Some might question Who is Falik Auri So what do you think? What's your opinion on this matter? Ah, Pedasnya aku bagi ni Panah panah Peluh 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 Wuduk wuduk ke apa? <laughs> peluh ah. <laughs> Tapi peluh tak keluar pun <laughs> Dia <laughs> cold sweat lah Cold okay sweat Okay dia Apa ni Dia baru Dia baru and then so Dia, dia buat pentai pasal dia muzik lah And then, and then, then he then is more okay To summarize those people are more believable as to compare that I think that it should be guys like you. Uh. Topik ni, soalan ni sangat panas. Kaji je nak aku kan. Aku dah eh? pernah, aku dah pernah. ni, panas ni. Okay, okay. Macam okay. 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 mana eh? nak summarize benda ni lah kan. Yelah zaman sekarang, zaman konten, social media. Everybody can make content, betul tak? Betul. Everybody, tak kisah. Siapa ada phone, kan? Terus TikTok, create content. Betul? Currently TikTok, Yeah. And then Instagram, tak ada hal boleh yes. buat. Okay. Cuma pada aku lah kan. Uh, benda ni memang kita tak nafikan dia kira rezeki. Maksudnya yeah. kalau you buat content and then suddenly you famous, alhamdulillah itu rezeki you. Mm uh -huh. Okey. Uh, paling penting adalah yang tengok content tu Kena tahu menilai. Hmm. Ah, hmm. kena tahu menilai. Okey. Adakah yang buat konten tu berapa lama dia punya pengalaman dalam bidang? Contohlah, macam saya, music lah, kan? Okey. Berapa lama dia dah uh, berkecimpung dalam music hmm. industry? Hmm. Dia dah pernah perform di uh, dekat big stage ke? Bukanlah big stage yang uh, apa ni? Yang tu. Ha, bukan, bukan. <laughs> dia big stage, stage yang besar, maksudnya. Ah. Pergi gig ke, perform luar negara ke? Sebab Tu uh, dia orang yang banyak pengalaman, orang yang banyak ilmu mm -hmm. yang dah ada ni dia tak akan uh, macam mana ya? Uh, dia punya progress tu dia akan slow. Dia akan slow, mm -hmm. dia tak macam yang yang tadi lah mm -hmm. terus dia buat content biasa, biasa and then dia famous. Okay, Because yang pada saya the true artist dia ikut resam padi. Mm -hmm. Dah, makin makin dia tinggi dia makin merendah. Tahu? So itu satu lah And then Saya cakap rezeki Okay fine Tapi kita kena menilai Tengok orang tu Macam uh, ber berapa lama dia punya pengalaman Dia dah pernah buat ni kan And then Orang yang buat konten tu pula Ini penting lah Kita Memang lah Kita kadang-kadang Kita nakkan uh, attention Orang tengok konten kita kan mm, Tapi yes, yes, at the yes. same time It's fine You Tambah lagi ilmu you uh, Tambah Learn And then Sometimes apa yang you dapat famous tu adalah ujian. Ujian untuk you sedar yang benda ni mungkin temporary untuk ni. And then are you willing to accept the responsibility because when yes. you dah dah famous even though you masih baru you ada huge responsibility yo yeah, untuk ajar orang lah, untuk sampaikan lagi benda tu. Jadi adakah kita capable dengan pengalaman yang kita ada dengan Skill yang kita ada Adakah kita cukup Untuk go further mm -hmm. ha. That's where Orang yang Lebih berpengalaman tu Macam cakap Audience kena Divert lah Tengok cari orang yang berpengalaman Tengok track record dia Dia dah perform Macam dia dah produce ke Berapa banyak Berapa tahun dalam industri. Uh, to me It is important that way lah Maksudnya It's okay Kalau you nak uh, Sokong Like the Creator sebaru It's fine Cuma you kena jangan dina yang ada orang yang pun pengalaman dia lagi banyak mm -hmm. and then yang baru famous ni always uh, humble stay humble merendah yes uh, you are famous and then at the same time tambah lagi ilmu daripada orang yang ni sebab kadang ramai je orang yang dah berpengalaman ni tapi dia sebab dia tak live in this era kan yang content creation agree, dia, agree. dia dia tak reti pakai. Ada, saya ada ramai uncle-uncle uncle saya yang dah dah tua dah pun, 60 tahun, tapi kau tengok masa muda, kalau ada social media masa tu, eh follower dia 10,000, eh 10,000 pula, 10 juta pun ada, boleh lah, boleh. Based on the talent. Tapi yalah zaman sekarang bukan macam tu, kan? Ah uh, to me, uh, it is important kalau you nak share something, kan? You make sure ilmu you cukup. Hmm. Itu satu Ilmu you cukup... Pengalaman you ada... And then... Bila you berjaya... Tambah lagi... Ilmu you... And then... Untuk audience pula... Yes... You suka content... Kalau orang tu baru... You mungkin suka deliverance dia... Dia baru... Dia relevant dengan you kan... Yes... Correct... Uh, dia relevant yeah, yeah. dengan zaman yeah. you... And at the same time... You pula... Kena... Understand yang... Ada orang... Di other side... Lagi berpengalaman... Cuma dia tak... Uh, reti pakai social media... Like how this person does lah... So... Kita audience kena menilai And then kena Accept lah This situation sebenarnya ah. Okay Aku nak tambah sikit lah hmm. There are certain Situation where I've seen happen Or lagi like, kita tengok kat TikTok ke apa kan hmm. Where They Somehow orang kata Kantoi dengan you As a content creator I've seen Kantulkan it I, I've seen it, it happen tu? Okay Dia kata-kata music ah. Cakap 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 Again follow again follow Eventually Pop You know people out there Aku tahu korang sana rajin Lagi teror daripada BIOCIE Korek mekorek korek. He's a fake That person ah. is fake Macam ah, tu ah. Which which I think Should be voiced out juga Sebab It can hurt For those people yang betul-betul Like really wanna Make music content Orang-orang hmm. yang memang Ada knowledge music hmm. But bila Some people just go Simply to see I guess people say For cloud hmm. C-L-O-U-T Buat Itu kantoi. eh sebab itu back to what I said lah. Oh. okay. Bila dalam situasi ni kita tak nak ila kan, memang mm. ada fake people yang dia dia create lah satu personality yang dia macam terror music ni semua. That's why importantnya music appreciation tadi. It's very important. Word of the day. Yeah. Yes. When you know how to appreciate music, you can detect yes. mana. Dia yes. macam yes. makanan lah senang cerita. Rang kan. Apa apa. Kan orang yang terror macam makan ni dia tengok warna sambal tu. Eh, tahu lah. Apa? Ini. Ini sambal nasi lemak dia kata pedas tapi ni aku tengok ni bukan pedas ni. Ah, dia cintu, dia macam tu. Alright. Okay, let's just stop there before <laughs> everyone in the studio get really hungry. Moving on. Okay. As a musician. I'm sure kau pernah dengar orang cakap juga music is business. Yes. So, in a level of dia punya importantness je. Importance ke importantness English aku barai. Yes. But whatever. <laughs> how important it is untuk musician to promote themselves out there. Very important zaman sekarang. Okay, I came from a background yang uh, family, eh? family musicians eh? hanya bakat semata-mata. Memang bakat je. Oh, tak apa lah. Aku, aku dah terror dah. Aku main je. Aku main je. Orang sedap dah. Mesti orang bagil, kan? Zaman sekarang tak macam tu dah. Zaman sekarang, kita kena berusaha lebih. Kita, walaupun kita musicians, kita memang in a way kena masuk kelas bisnes juga. Hmm. ah ha, maksudnya kena belajar sama marketing, branding, ni semua. Sebab kalau you guys tengok luar negara, that's how musicians buat juga. Musicians luar negara buat. Dia orang dah dah tak ada dah macam kalau content dia orang tu hanya based kepada how skillful they are, tapi dia orang buat branding untuk promote dekat orang and then promote the music that they play and then be dengan, uh, engage dengan engage dia orang dengan audience lah maksudnya. It is very important lah sebab moving forward memang zaman social media ni Instagram, yes. TikTok. Semua. That's true. Kita ni musicians adalah peniaga. Itu je kan. Kita pun peniaga. Tak salah. Kita peniaga. Kita men menjual business service kita kan. Memang ada golongan yang art betul. Saya pun datang daripada family yang art itu tapi at the same time saya terpaksa untuk adapt dengan current situation Which is kena belajar business Pasal business And how to market And then do your branding Because Clients nowadays Tengok benda tu Dia ha, tengok Dia dah ada macam Okay kau teror main Okay alright tak lah Okay kau teror Okay mana kau punya uh, Product yes. Apa lagu kau Okay kau, kau boleh lipat Alright Tapi mana album kau Oh nak tu je ha. Okay kau boleh buat video uh, Mana YouTube kau oh. Itu je Orang nak tu je. Jadi, it is important, we musicians, memanglah kadang-kadang, kita ada this mentality macam, macam saya kat dia lah, kan? kita is very, kita buat ni sebab kita art, kan? Betul, saya pun ada uh, macam tu juga. Tapi, it is time untuk kita keluar daripada situ and then venture into business side. Let's face it, kita terpaksa survive dalam dunia, apa ni, social media sekarang, kan? Kita kena expand lagi service kita kita nak reach to many people. Yes. And the only way ialah kita kena ada entrepreneur punya side dalam diri kita. Buat je content, okey. Kita buat apa yang kita suka, kita practice bercakap untuk orang kita deliver sebab audience kat luar sana tu, mm -hmm. dia bukan orang yang like minded macam kita juga. Kadang-kadang orang tu dia minat, kan? Mm -hmm. Dia minat nak beli sexphone, tapi sebab kita tak explain kat dia how best saxophone ni kita tak go down jumpa dia eh saxophone ni best kan ha, jadi dia pun rasa macam lah tak apalah ha, dia, dia terus benda tu macam hilang maksudnya alright it is important untuk kita build branding dan kita marketkan benda ni untuk reach lebih besar I like that very much remember guys business in music is important very important aku pun nampak juga uh, people like Kak Jennifer Thompson pun selalu tweet benda ni uh, Other people like I myself pun Jadi MC 12 mm. years Have seen it backstage Nak tak nak aku pun Adapt and learn adapt Even and though learn. aku bukan yeah. musician But I know I myself pun Brand juga mm. My MC career kan Betul. So that is important Having your videos Having your pictures ke apa semua you know and bila korang kat sana yang kononnya dengan yang tech savvy ke apa kau ada telefon nak ambil gambar nak ambil video make sure background at least background tu relevant <laughs> kau janganlah ambil gambar kau tengah main gitar belakang hutan lepas tu kau claim itu good vibes ah ha, contoh contoh <laughs> kalau nak build profile lah betul lah kan yeah. if you nak claim this is me performing in good vibes tapi background kau hutan biasa hutan macamaib kau so, <laughs> boleh claim ah ha, contoh Contoh so, so important lah untuk Important yeah. lah everything apa a lot of the small aspect matter lah. Betul. The small yeah. aspect matters. So I, aku kan belajar benda ni daripada apa tau? Uh -huh. Daripada of course Alif lah. Alif Sata. Alif Sata adalah kan nak puji Alif lah my brother ni. <laughs> Okey, korang nampak macam macam mana aku dengan Alif kan selalu ni Alif ni dia hustle lah. Seorangnya hustle dia dia hasil dia dia buat something everything tu untuk orang ha mm. ha for the people yang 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 tengok yang minat kan dia dia give more ha jadi macam kat dulu aku dengan badan aku besar kan macam aku aje main sebab aku ya yeah, aku aku, a aku tak aku juga okay. pasal siapa di sahaja? aku aku memang salah <laughs> kan dan aku tak tahu pasal the side of uh, being a business punya side lah kan mm. terlalu focus on art tapi rupanya zaman sekarang memang social media dah move forward And then Kita kena jump into business side And then market benda tu Alhamdulillah lah Kiranya uh, Apa yang aku dapat belajar daripada Alif kan Tengok kita pun yes. tahu dia orang yang macam mana Kan Dia always promote-promote and do Itu kita nampak lah uh, That's why Usaha tu tangga kejayaan lah. Yes Even kan? even on social media Account uh, kau sendiri kau dah boleh pilih personal atau business Betul, betul. Uh, So yes. Falik ni betul-betul you know appreciation of music dia tinggi. Ah so <laughs> we, we ah <laughs> <laughs> hey, hey, <laughs> relax relax not, nothing bad but you. <laughs> oh, shush, jang, jang. so we are we are at the end almost there so kita nak close to this segment with one last question. Oh, ada lagi? Ah ada mesti to all musicians out there young or old because old why I mention old you orang might not be aware or tak biasakan lagi diri dengan mm. you know social media mm -mm. contoh. So untuk orang kat sana yang nak buat personal branding dekat social media, what is your advice to them? Ah, uh, my advice boleh, uh, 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 advice... uh, layak ke cik uh, kan? Okay. Layak okay. bagi ni. Boleh uh, bagi. Dia orang nak ambil ke nak terima up to them. But just uh, we musicians play for people, kita entertain orang and then kita it's time to reach kita punya uh, orang yang suka kan music kita tu. It's time to reach them out. Tell them music yang kita main ni best. And then offer them something. Aja gitar yang kita pakai ni gitar yang best. Okay, kenapa tali dia yang ni? Okay, and then uh, bagi tahu orang masa 10 tahun lepas atau 20 tahun lepas saya pernah main lagu macam ni. Uh, nak belajar tak? Mee belajar. Alright. So At the same time kita get into a little bit of education because yes, to yes, me yes. the more you share the more you will get the more you give the more you will get yes. betul itulah bila kita memberi banyak kita akan dapat banyak sentiasa fikir itu kan memberi bukan hanya pada wang ringgit saja pengalaman ilmu itu penting sebab yang dekat social media sekarang kat luar tu ada yang umur 10 tahun tengah Eh, nak belajar lah... Main gitar... Siapa apa eh... Saya punya... Uh, reference... So, bila you guys... Masuk... Tunjuk... Eh... This is a guitar... Best... Main ni... Eh. So... Bila lagi 20 tahun... Tiba-tiba dia famous... Kan? Pergi luar negara... Ah, who's your... Ni... Ah, this person... Was my teacher... Ha, Alhamdulillah... Jadi, secara tak langsung... Kita... Sedekah ilmu dekat orang... And then... <laughs> dia akan berbalik kat kita juga... InsyaAllah... Kan... Always... Share... And then get into content creation Jangan fikir pasal Oh nanti member bahan ni <laughs> Itu semua janganlah, jangan Betul tu That lho. will only stop you From, from success I agree <laughs> Aku agree <laughs> eh, Masa agree, aku agree start dulu kan Aku buat first content Aku memang kena bash macam Eh takgeti cakap uh, Apalah Tau apalah uh, Fresh muka Kaza-kaza nak kan Apalah macam ni kan Malu kan uh. Kau kena cari Dia uh, nak bagi that, nasihat Let me stop you there <laughs> Why has it Always has to be family Hah? Why? Yes. Itu biasa. Nah, the no offense, family. I love you, <laughs> but yeah. Itu biasa sebab dia orang tahu karakter kita kan. Dia sebenarnya bahan. Tapi yeah. kan, yeah. kan? Yeah. what what I'm so glad lah. What Despite dia orang bahan, tapi bila kita konsisten kan, Alhamdulillah man. I'm very proud of you. Oh, tu gini lah. Like, Cik kan? Cik tu, kan? Thank you. Uh, cik tuk, very proud lah. Okay lah. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. So, start creating and then kita adapt dengan zaman sekarang which is zaman content creation uh -huh. buat je jangan fikir uh, malu segan ni semua tak payah kita kita bila perform kita buat buat kita happy kan ha nah. of course kita nak kena adapt dan kita nak cari rezeki uh -huh. just just do it just do it the more you give the more you get wise words from Falik awri remember kiwri keywords... Auri, si Auri. Yeah, yeah. Uh, aku, okay. aku, aku, apa aku, Kau cakap, cakap Ovri? Tak, aku dengar kau cakap Ovri kosong ini. Auri. Kalau Ovri dia dah nama macam band metal <laughs> lah. But, like I said, wise words. Remember these keywords: music appreciation. Uh, apa lagi uh, share, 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 share. Jangan malu-malu. Ah, -malu. malu -malu. uh, aku dapat kata tiga ni lah paling penting. Yeah. Ah, uh, so this has been another lovely episode, informative episode of the Big Talk. Once again. It's my boy Falik Auri. I'm your boy, brother Big. Dream big, think big, go big. Every Thursdays, 9 p.m. on YouTube High Castle My. Assalamualaikum. Peace.